Spanyol, Filipina, Hong Kong, Prancis. Halo guys, perkenalkan nama saya Rahmat. Perkenalkan nama saya Hosti. Nama saya Zandas. Nama saya Mr. Yudi. Saya akan menebak bendera negara-negara yang ada di dunia. Hong Kong, Nepal, Hong Kong, Hong Kong, Mesir, India, pas, pas. Pas. Jerman. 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 Pas. Filipina. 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 Pas. Kanada. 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 Pas. Pas. Afrika Selatan. Afrika Selatan. Amerika. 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 Pas. India. Nih. Nigeria. India. India. Australia. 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 Pas. Belanda. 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 Cina. Turki. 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 Pas. Thailand. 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 Italia. Prancis. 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 Pas. Spanyol. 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 Argentina. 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 Pas. Uruguay. Yunani. Yunani.
Pas. Laos. Maroko. Maroko. Pas. Brunei Darussalam. Pas. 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 Laos. Laos. Pas. Aduh, pas. Panama. Pas. Nepal. Pas. New Zealand. Pas. Ghana. Pas. Mexico. Pas. Mexico. Pas. Brunei Darussalam. Brunei Darussalam. Brunei Darussalam. Pas. Polandia. Polandia. Monaco. Aduh, pas. Swedia. Pas. Swedia.